Tapi tuan-tuan saya nak sebut pada tuan-tuan Manusia ni dia, dia selalu menganggap dia sempurna Itu penyakit manusia Tak boleh ditegur Tak boleh dinasihati Tak boleh dicakap Sebab dia rasa dia paling sempurna Padahal manusia tidak ada siapa yang sempurna Dia memerlukan nasihat Dia memerlukan tunjuk ajar Dan kita kena muhasabah selalu Baru ni saya cakap di satu penjara dalam penjara ni ada 1,500 banduan. Yang orang Melayu, 950 orang. Juara. Juara rakyat. Ramai tuan-tuan. Majoriti. 950. Nak masuk dalam penjara ni tuan-tuan, seronok. Macam-macam pintu kita kena lalui. Akhirnya saya masuklah dalam surau. Masuk-masuk dalam surau, bangun semua banduan. Terkejut tuan Ustaz, 308 orang paduan sedia mendengar ceramah Ustaz. Terima kasih Ustaz. <laughs> duduk, duduk, duduk. Duduk tuan-tuan. Ustaz dia bawa ucapan. Terjemput kori membaca Quran. Oh sedap tuan-tuan. Kori baca Quran. Penjara. Lepas kori, nasyid. Penyanyi nasyid ni pakai baju jubah sekat. Tarik mikrofon mat macam jamak Abdillah misai segak pakai sepak hitam ah uh, Abdillah punya lagu jamak boleh tengok dia tak leh makan segak orang dia saya tanya pada penguasa ni apa salah dia tuan rugul orang ustaz muka punya segak perugul bersiri tuan, -tuan. 950 orang yang boleh dengar ceramah saya 308 orang. Penguasa kata ustaz semalam depa jumpa saya ramai-ramai minta nak dengar ceramah ustaz. Depa fras sebab nama depa tak naik. Nombor depa tak naik. Pakat datang jumpa minta. Saya kata banduan kena saya. Apa tak kena pula? Kami tiap-tiap petang pasang CD ustaz. Dalam surau. Mayang maghrib pasang CD dulu, lepas maghrib pasang. Dalam surau. Dia mudah biasa dengan ustaz. Cuba tu kita kan Banduan pun berebut nak dengar ceramah Kita yang tak masuk banduan ni Deh ya. ya. Nohin ya. Kadang-kadang AJK pun tak datang nak dengar Saya nak datang dari dah ni saya kena siap buah apa Tujuh setengah pagi saya dah siap Buah baju, buah kitab Buah baju dalam beg Buah kitab dalam beg Gantung, streka, jubah cari kepiah, cari buku tak ada, tak mana pula buku ni pula. Tujuh setengah dah siap. Pukul lapan setengah pergi sekolah. Cek sana, sign cek sini, sign surat sana, sign sini. Sepuluh baru tolak. Pukul sepuluh setengah, jalan lah. Sampai kat hotel semua, baru rehat-rehat. Pukul lima setengah, tidur pening kepala, sakit kepala pula. Lima setengah baru bangun. Tengok Al-Quliyah sekejap. Turun enam setengah, enam setengah jam punya teruk. Satu jam nak lepas jam Satu jam daripada Ampang Lepas-lepas flyover -lepas tu tak apa lah. Turun Nak daripada di Palma Daripada hotel tu nak. Satu jam menunggu. Hak kita lalu sini Sak kawan ni cilok Sak kawan ni cilok Punya teruk nak ambil dengar ceramah ni Nak bagi nak bagi ceramah Tapi kita ni tuan-tuan Relax selama roh tak ada teringin nak dengar kuliah pun. Yang banduan tu berhebuk nak dengar kuliah. Sekarang nama dah lebih teruk. Kita ke banduan? Yang 308 orang ni, tiga orang main jumpa. Dia kata ustaz semalam tak lena tidur tak? Tak lena tidur. Pasal apa? Pasal nak jumpa ustaz selalu tengok dalam TV je. Ya. Hari ni nak tengok tak tidur lena tuan. Punya teruja kita hak main kuliah ni pula, boleh tidur dengan kuliah. Ini tuan-tuan, <SILENGALAN> <SILENGALAN> tolong fikirlah. Mana lebih teruk? Bandar warga kita? Yeah. Yeah. <SILENGALAN> Saya ceramah sebelah pagi sampai 12 tengah-tengah hari. Tiga ratih, lapan orang. Tak bercakap. Duk dia macam-macam parut di muka dia. Bawah. Dia tak bercakap. Orang yang duduk di masjid surau Ustaz mengajar dia bercakap Asal dia bercakap ustaz mengajar Sama naik je Sekarang mana lebih teruk Kita ke ke yang di dalam Pikir-pikirkan tuan-tuan Kita bila duduk di luar penjara Kita anggap yang duduk dalam penjara tu jahat Jahat dia buat Duduk dalam penjara Kita bawa anak kita Naik kereta Isteri sebelah Anak di belakang Umum 4 tahun kita kata pada anak Ti, cuba baca Tulis apa dekat penjara tu, dekat tu, dekat dinding tu Anak pun cebut Penjara Taiping Penjara tu apa ya? Penjara tu tempat orang jahat Orang berdosa-berdosa semua dalam tu Rompak, meragut, semua dalam tu Kalau ti buat jahat, ti pun masuk penjara Dosa Tengah dia duduk, duduk cakap, kereta depan berik Dia pun berik menyacak Celaka betul kereta ni Hoi bodoh Haram jadah betul Bukankah itu dah maki orang? Maki berdosa tak? Berdosa Yang dalam penjara berdosa mencuri Yang di luar penjara dosa mengumpat Dua-dua berdosa tak? Kita serupa Tapi masa kita tak bahasan Masa kita tak masuk penjara Teruskan perjalanan lagi Sampai ke penjara sungai petani Ti baca apa tulis Penjara sungai petani Sehingga petani ini untuk apa bapak? Ini untuk orang yang bunuh orang. Tu orang jahat, -jahat dia bunuh orang dok letu tu, tu, tu. kena gantung. Ti jangan bunuh orang ti. Tak pasal masuk dalam jalan. Dosa bunuh orang. Elok dia Tiba-tiba isteri sebelah cakap, "Abang, tu Ustaz Kazim lalu bang kereta." Selisih dengan kereta Ustaz Kazim. Suami so, dia kata apa? Hmm, ustaz tak guna menikah empat. gatal menikah empat. Dua di Ipoh, satu Tepin, satu di Pulau Pinang. Macam abang tak tahu. Dia bukan mengajak mengorak bini orang Abang tahu mana? Abang tahu lah dia paduk nyembang di surau Memang dia tu bini empat punya tu Masa bila saya nikah empat? Saya nikah dua, fitnah tu Fitnah tak? Fitnah Bila fitnah tuan-tuan Bukankah Allah sebut Wal fitnah tu asyaddu minal qab Memfitnah lebih buruk daripada Membunuh Sekarang siapa yang lebih teruk? Yang membunuh masuk dalam penjara Dia bunuh seorang Yang memfitnah di luar penjara Sehari dia fitnah tiga kali Tiga kali sebulan Kali setahun Sepuluh ribu orang dah dia bunuh Mana lebih teruk sekarang Fikir-fikirkan tuan-tuan Tapi manusia tak pernah anggap dia terjahat jahat Dia fitnah orang Tak tentu hal -hal. Akhirnya dia anggap dia baik Dia tak pernah minta maaf Saya dah sebut pada tuan-tuan dulu Ya jangan ngumpat orang. Ada satu orang daripada Kedah cikgu. Dia kata ustaz Ustaz ingat tak ada satu bekas menteri mati. Yang baru ni, ingat? Saya sejak dia mati ni ustaz, saya tak apa, -apa seronok ustaz, makan tak lalu, tidur pun tak tak tahulah ustaz, sejak saya dengar si ustaz ni saya takut. Sebab apa? Apa kena mengena dengan bekas menteri yang mati tu? Sebab saya panggil dia katak. Masa dia jadi menteri hari tu, saya panggil dia katak. Kenapa akak panggil dia katak? Tak tahu dia ustaz. Dah orang lain panggil katak, saya pun panggil katak. Dosa ke saya ustaz? Berdosa akak. Macam mana nak minta ampun ustaz? Entahlah cikgu. Dia dah mati, macam mana cikgu nak minta ampun? Minta ampun dengan Allah lah Mudah-mudahan Allah ampunkan dosa cikgu Berapa banyak orang ni Panggil orang yang tak sama parti Bewak, katak Semua dia panggil belaka. Lupakah kita yang itu berdosa Tuan-tuan lupakah hadis Nabi Yang Nabi Muhammad kahwin dengan Aisyah Nabi Muhammad kahwin dengan Aisyah Di Mekah Tapi tak tinggal sekali Nabi tinggal sekali dengan Aisyah Di Madinah selepas hijrah Baru kahwin Aisyah muda Aisyah muda Baru kahwin pula Tiba-tiba Nabi kahwin lagi seorang Nama dia Sofia binti Huyai Anak ketua Yahudi Isteri mana yang tak heran Tak tertanya-tanya Kenapa Nabi kahwin lain Isteri mana Kalau tuan-tuan nak kahwin lain Isteri mesti tanya Apa salah saya abang Apa yang tak kena dengan saya Nampak, nampak itu dialog lumrah Saya dah pagi macam-macam pada abang Sampai hati apa kau <tuh <kalau> <tuh <tuh> hey. Ustaz macam biasa je ustaz Pengalaman <tuh -tuh> Mesti dia tanya pula Dalam hati dia tanya Apalah kelebihan yang nombor dua tu Sampai nak menikah lain Biasalah tuan-tuan Isteri Nabi macam tu juga bila Aisyah nampak Sofia, terpacul spontan perkataan e el pendeknya. <silence> itu spontan. Bila Nabi dengar macam itu, Nabi kata Aisyah, perkataan kamu kepada dia kalau kamu lontarkan di dalam lautan, busuk segala lautan. <silence> perkataan kamu hena dia tadi, kamu kamu campak dalam laut, seluruh isi laut busuk. Kerana kotornya perkataan kamu. Aisyah bila dengar macam itu, berlompat dia, dapatkan Sofia, peluk dia, minta maaf. Itu Aisyah minta maaf, tak apalah. Kita, kita peluk siapa? Yang kita duk umpat orang, duk kata pada orang, kita sekarang peluk siapa minta maaf? Sampai mati dia, kita tak minta maaf, dia tunggu di hari kiamat tuan-tuan.